Binda, satu sama. Satu, dua. Satu, dua. Binda, dua sama. Tiga, dua. Pindah, tiga sama. Empat, tiga. Pindah, tiga, lima. Empat, lima. Video kentut. Nampak. Bagus kali. 6-5. Oke. Op. 5-7. 5-7. Lima, delapan. Beda, 8 lah. Kami curuk, kami curuk. Delapan, tujuh. Ye, kenapa ya? Beda, 7-9. Tujuh, last one. Satu, kosong. Kosong, kosong. Oke, itunya. Kosong, satu. Beda, dua, kosong. Dua, satu. Beda, satu, tiga. Emang ini kita tiga, kucang. Dua, tiga. Mau diportir orang. Beda, tiga, sama. Aku Bandung. Empat, tiga. Beda. Empat sama. Naruto, Naruto. Empat, lima. Beda, sama lima. Lima, enam. Beda, sama enam. Capek juga ada lagi gitu. Cek tom deh. Cek tom. Enam, tujuh. Sama tujuh. Tujuh, delapan. Mane, itu. Beda, delapan sama. Delapan, sembilan.
Kayak tuh. Pindah. Kayak karet. Last one 8. Ngepek, ngepek. Jus dua. Ayam kopi hidup, tong dikucap. Kosong kosong. Ayam susu, tong dikucap. Kosong satu. Kesudian kau, tong dikucap. Kesudian kau, cek panas. Jus dua. Kanan kiri ke depan. 0-3. Tiga satu. Last one, 4. Game point. Kedudukan 3-0.